Pengerusi SPAD Tan Sri Syed Hamid Alba pula menjelaskan tiada undang-undang yang melayakkan perkhidmatan taksi motosikal atau Digo Ride di negara ini. Justru jika perkhidmatan itu dijalankan, mereka yang terlibat berdepan tindakan undang-undang. Menurut beliau, motosikal tidak termasuk dalam senarai kenderaan yang membolehkan pemiliknya membawa penumpang untuk tujuan pendapatan. I would not like to discourage people if they think they can make income that is legitimate. So, but at present, when they came to ask me, I said I cannot tell you about the law because the law is not there yet. Tan Sri Syed Hamid bercakap kepada media selepas majlis perasmian Permulaan Kerja Pembinaan Kompleks Terminal Pengangkutan Bersepadu di Kampar Perak yang disempurnakan Menteri Besar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir.